Okay, so hari ni Kak Ferry nak tunjukkan betapa bantal breathing ni dia ngam untuk pelbagai saiz badan badan kita. Okay? Okay, sekarang ni Kak Ferry nak tunjukkan bahawa bantal breathing ni dia ngam dengan pelbagai saiz. Walaupun budak, walaupun dewasa, walaupun kurus, walaupun berisi. Okay, so sekarang ni Kak Ferry ada dua model, yang berisi sikit dengan yang biasa, standard. Okay, so okay, bila yang berisi sikit, nampak? Tengkuk dia ngam je. Selesa je. Compare, cuba kita pakaikan bantal lain. Okey, Bella sekejap eh. Oh, tak payah bangun. Okey. Okey, ni bantal X. Okey. Ini bantal X. So, nampak dia macam tak berapa absorb. Dia macam tak melembut. Dia tak melentur ikut dia punya tengkuk Bella. Tengok kan? Dia macam ni. Okey, nampak dia macam kenyal. Okey, dia macam kenyal. Macam yang ni tadi, dia tak kenyal. Dia macam absorb dengan postur tengkuk tengkuk leher tu. Dia ikut je bantal tu. Yang ni macam tak. Dia tak mengikut. Dia masih keras, masih kenyal. Okey? Okey, so kita cuba kat Fina pula. Okey? Fina bangun kejap. Okey. Baring balik. Okey, nampak eh? Ni kepala Fina eh. Okey, ni kepala Fina. So, dia macam kenyal. Macam yang bantal breathing tadi, dia ikut tau tengkuk. Yang ni tak. Okey? Boleh nampak ah. Boleh. Kepala dia boleh. Goyang-goyang. So, dia masih kenyal. So, okay, kita tengok yang ni. Okay. Kita letak balik dengan bantal breathing. Okay. Bantal breathing ni, nampak dia ikut. Dia ikut tengkuk Bella ni. Dia masih kenyal. Okay, so okay, kita tukar balik dengan bantal breathing ni. Okay. Balik-balik. Okay. Nampak tak? Dia ngam tengkuk dia ni. Dia ikut je tengkuk badan tengkuk Fina. So walaupun Kak Nin, dia tak terpelanting compare dengan tadi. Yang tadi tu dia punya kenyal tu menyebabkan kepala Fina ni terpelanting. Tu beza yang Kak Nin cakap.